hasil daripada pemeriksaan dan sebuah tersebut, kami telah menyita barang-barang yang disyaki tiruan tersebut berjumlah keseluruhan tiga-tiganya sebanyak 4,320 unit dengan nilai sitaan keseluruhan sebanyak RM90,785. Berdasarkan sebuah tersebut, terdapat 3 kes kami hasilkan di bawah Seksyen 8, Subseksyen 2 atas perihal dengan 2011. Selain daripada itu, pasukan serbuan juga turut menahan 3 individu yang berumur dalam lingkungan 20-an hingga 50-an, iaitu 2 lelaki dan seorang wanita untuk siasatan lanjut. Merujuk kepada statistik keseluruhan sepanjang tahun 2019, total sebanyak 82 kes telah dihasilkan di bawah atap perhadangan 2011 dengan jumlah sitaan sebanyak 60,482 unit dan nilai sitaan sebanyak RM2.214 juta. Dan untuk rekod juga sehingga kini 2019 sebanyak 20 tangkapan telah dibuat yang melibatkan 9 kes, iaitu terdiri daripada 4 warga negara Malaysia dan 16 warga negara asing. Jadi di sini pihak kementerian khususnya penguat kuasa memberi amaran keras dan juga peringatan khususnya kepada mana-mana individu ataupun mana-mana syarikat supaya tidak melanggar undang-undang khususnya melibatkan penjualan dan pengedaran barang tiruan. Dan kita kena faham bahawa mereka ni kena menghormati hak intelek atau peniaga barang tiruan bakal menerima hukuman yang berat seperti mana yang ditetapkan oleh undang-undang.